Kita tunggu ERT lah. Dia punya pemandu letak lapu.
lah. Wanda. Dekat barang. Mana? Bangsa pergi jamban. Jangan main nyorok-nyorok. Kita tak cari nyorok-nyorok. Tak ada. Tak ada mangi tu. Masa jangan nyorok. Nyorok mati. Tak ada. Masa kena keluar. Tak perlu nyorok. Keluar. Keluar. Orang ni tak betul-betul ni. Dia ni masa sakit ni. Masa pergi tolong. Oh, macam ni. Macam bunyi tercekik. Ah, masa. Ini teruk ni. Ini menyorok ni. Ini teruk ni. Sakit. Teruk sangat ni. Buang meja. Macam mana boleh masuk buang meja ni? Nak buang meja. Kalau terbakar dia lari keluar, dia nyorok. Patah ke mana? Ada patah ke tak ada? Aduh. Ini sadilah. Aiyah. Orangnya bulat. Mana meja ni? Kaki ada luka. Jatuh dari siling. Jangan bukan-bukan je. Kaki. Bangin. Sabar. Tangan saya sakit dek. Oh, sabar daripada terbakar. Tangan saya sakit dek. Tarik dulu. Tak boleh nak angkat, tak boleh nak keluar. Tarik. Sakit dek. Tarik sikit. Tarik ah. Tangan sakit dek. Tangan sakit.
Kepala, kaki. Okey. Ya. Ni kalau jatuh ni betul-betul jadi ni. Ada safety tu, ada camping tu. Ah. Antus sini. Ini tembak eh. Syuk bawa kat lobi. Ah, lobi eh? Lobi ya. Tak ada. Oh, ya itu dengar saya pun belakang kan. Kejut orang lalu luka-luka tangan. Tak tahu. Ah, tu. Dia kata turun tu. Eh, tutuplah dulu, orang tengok. Saya pun satu eh. Dia pun dah baik. Oh, lagi orang. Tadi RT tadi. Dia dua orang. Oh, kena. Satu kat motor, saya kat ni. RT tadi dah bawa keluar dah tadi. Oh. Oh, sembuh sangat. Ya, bagi sejuk lah. Kita lepak-lepak dalam ni dulu. Nanti dia kata keluar. Apa? Ya. Ha? Buat tua ke apa? Biar dulu, dulu. Dia tak bagi tahu apa-apa. Duduk dulu tu, Fang. Duduk dulu, Datuk. Ah, ngadu orang. Tak ada ke, Adik? Ha? Tak ada ke sini? Tak ada. Ni standby ni. Standby 3. Standby 3 ni.
Aduh. Ramai orang. Kan dia buat kat Indi. Itulah. Kenapa tak hantar kat Indi? Tak hantar Indi. Suruh hantar sini kan? Haa, oh, suruh hantar sini. Boleh kan hantar sini. Oh tu, ni rumah hati. Takkanlah bawa passion kat lobby ni. Rasa dah settle lah nanti. Bukalah satu lah satu. Aduh. Eh, masih lagi.